mengenal dan menulis huruf Yuk belajar huruf dan benda. A. Apel. B. Buku. C. Cabe. D. Daun. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Iguana. J. Jeruk. K. Kerbau. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obor. P. Palu. Q. Quran. R. Robot. S. Sepatu. T. Tomat. U. Ular. V. Vas. W. Wortel. X. X-ray.